Okey, kita nak tengok satu contoh dekat sini. Ini kita fokus kepada first problem dulu, iaitu free under motion where the beta is equal to 0 dan F external also equal to 0. So kita tengok dekat soalan dia tulis a mass weighing 2 pounds stretch a spring 6 inches. At t equal to 0, the mass is released from a point 8 inches below the equilibrium position with an upward velocity of 4/3 feet over square. Now, feet over second. Determine the equation of motion. So, motion ni adalah x. So, equation of motion mean xt lah. Kita nak kena cari. Okay. So, sekarang dia bagi mass weight 2 pounds. So, kita kena tengok. Weight dengan mass adalah benda yang berbeza. So you need to see ada apa kita punya unit yang digunakan. So kalau awak tengok dekat velocity ni dia guna feet per second. So bila feet per second, okay, maksudnya dia mass mestilah dalam slugs. So bila mass dalam slugs, kita kena darabkan dengan 32. Okay, so formula dia adalah W sama dengan M darab G. So sekarang ni dia bagi kita weight sama dengan 2, mass kita tak tahu. So gravity kita adalah 32 because kita kira dalam slugs. Okay, so mass kita adalah 2 bahagi 32. So ini benda pertama yang awak kena tentukan. Sama ada mass tu kita kena darab, kita kena cari macam mana, darab diambil ke macam mana. So berhati-hati because weight dan mass adalah benda yang berbeza. Okay class, so now kita punya mass is equal to 1/16. Itu yang pertama. And then from the question here, there is no value of damping coefficient beta dan juga no value of other forces, iaitu external forces. So beta equal to 0, F external is equal to 0, means that we only have the system of spring and mass as mx double prime tambah K darab X equal to 0. So, apa yang kita nak kena cari now adalah K. Okay, dan kita tahu force spring adalah K darab dengan S. Okay, force spring adalah K darab dengan S. Dan force boleh dikira dengan formula mg. Okay, so mg sama dengan K darab dengan S. So, m kita, mass kita adalah 1/16 darab dengan G 32 sama dengan K darab dengan S. S itu adalah panjang. So, panjang spring mesti sentiasa dalam feet. Okay, sebab kat sini pun dia guna feet. So, kita kena tukar daripada inches ke feet. Dan kalau nak tukar inches ke feet, kena bahagi dengan 12. Ni awak boleh cari dekat internet. Okay, daripada inches nak tukar kepada feet, kita kena bahagi dengan 12. So, sekarang kita punya S adalah 6. Sebab dia kata mass 2 pound itu menarik spring menjadi 6 inches. So, S adalah 6. So, S ini adalah 6, tetapi 6 ni kita kena bahagi dulu dengan 12. Kerana kita nak tukar dia kepada unit feet. Okay, ataupun foot. So, 32 bahagi 16 is 2. 2 equal to K 6/12 is 1/2. Sorry, 1/2. Okay, so from here kita dapat K is equal to 4. Okay, so kita punya system of second order equation as 1/16. Okay, 1/16 x double prime tambah dengan 4x equal to 0. Okay, 1/16 x double prime tambah dengan 4x equal to 0. So, ini adalah kita punya system of higher order equation because dia adalah kuasa 2. Okay, so kita dah boleh solve kita punya equation sekarang ni. So, ini adalah homogeneous differential equation. Kenapa dia homogeneous differential equation? Kerana kita ada belah kanan FT itu adalah kosong. Okay, so macam mana kita nak solve? Kita kena cari, kalau homogeneous, kita just cari satu solution menggunakan undetermined coefficient method. Okay,
So, macam mana kita nak cari undetermined coefficient method? So, yang ini kena tukar jadi characteristic equation menjadi 1/16 lambda square. Okey, tambah dengan 4 sama dengan kosong. Okey, so 1/16 lambda square sama dengan negatif 4. Lambda square sama dengan negatif 64. Okey. Lambda sama dengan punca kuasa negatif 64. So, ada plus minus kat sini. So, kita ada lambda sama dengan plus minus 8i. Okay, so kalau kita compare dengan general form alpha plus minus beta I, from here kita dapat kita punya alpha sama dengan kosong dan kita punya beta sama dengan 8. So kita boleh cari kita punya xt, okay, di mana xt kita adalah eksponen alpha t, okay, c1 cos beta t plus c2 sin beta t. Okay, so kita punya xt adalah eksponen 0t, okay, c1 cos 8t plus c2 sin 8t. Okay, dan eksponen 0 is equal to 1. Therefore, you have your xt equal to c1 cos 8t plus C2 sin 8t. So, ini adalah general form kerana kita masih ada C1 dan C2. Okey kelas, so kalau awak tengok dekat dalam soalan, okay, dia ada bagi dekat sini at t equal to 0. So, bila dia cakap at t equal to 0 means that itu adalah initial value. Okay, initial condition, dia bagi kita initial condition at t equal to 0, the mass is released from a point 8 inches. Maksudnya, pada t sama dengan kosong, x sama dengan 8. X, okay, mass is released from a point tu maksudnya panjang dia lah, panjang spring tu adalah 8 mula-mula pada t sama dengan kosong. Okay, and then dia bagi tahu below the equilibrium position with an upward velocity of 4.3. Velocity adalah x prime. Maknanya pada t equal to 0, x prime equal to 4/3. So, ini adalah dua initial condition yang diberi dekat dalam soalan. Okay, that's why awal-awal tadi saya tekankan awak kena tahu x tu apa. X tu adalah panjang spring pada equilibrium point. Panjang spring apabila ada tekanan mass kepada equilibrium point. Lepas tu disebabkan ada motion, kita ada hal laju velocity x prime. Disebabkan ada hal laju, kita ada pecutan acceleration x double prime. So bila dia sebut velocity, we need to know what is velocity. Velocity adalah x prime. So we have so kelas kita ada initial condition x when t equal to 0, okay, initial condition yang pertama bila t sama dengan kosong, x kita sama dengan 8, but you need to be careful because x ni mesti dalam feet, tetapi 8 ni adalah inches. So bila nak tukar feet kepada inches, kita kena bahagi dengan 12. So kita ada x kita sebagai 2/3. Okay, and when t equal to 0, okay, satu lagi, when t equal to 0, our x prime equal to 4/3. Ini pun awak kena berhati-hati. If you go again to the equation, to the question here, you see that dia ada mention dekat sini upward velocity. Maksudnya bila upward velocity, maksudnya dia naik ke atas. Okay, so bila pergerakan dia naik ke atas, nilai dia mestilah negatif. Okay, bila pergerakan dia ke bawah, nilainya positif. Tetapi kalau pergerakan dia upward, nilainya mestilah negatif. So, velocity kita dekat sini adalah negatif 4/3. So, instead of the value, you also need to
make sure the direction, okay, sama ada dia ke atas ataupun ke bawah, motion tu punya direction, okay, motion tu punya direction kena make sure. So sekarang kita dah ada dua initial condition, kita boleh gantikan ke dalam kita punya jawab XT ni. Okay, kita dah dapat dah solution kita XT, cuma XT ni general kerana C1 dengan C2 ni tak tahu. So sekarang kita nak cari C1 dengan C2 sebab diberi initial condition. So initial condition dia bagi nilai X, X dah ada kat sini dan dia bagi nilai X prime. So X prime tak ada, kita kena cari dulu X prime. So nak cari X prime, kita differentiate this one. So X prime sama dengan differentiate cos 8t adalah negatif 8 C1 sin 8t tambah 8 C2 cos 8t. Okay, so awak dapat awak punya X prime. Sekarang barulah kita boleh masuk kita punya initial condition. Initial condition yang ini masuk dekat sini. Okay, every value of t kita ganti dengan kosong dan value of X ini adalah this one, 2/3. So apa yang kita ada adalah C1 cos 8 darab kosong tambah C2 sin 8 darab kosong sama dengan 2/3. Okay, cos kosong adalah 1, so C1 darab 1 tambah sin kosong adalah kosong, C2 darab kosong sama dengan 2/3. Okay, so your C1 equal to 2/3. Dah dapat dah nilai C1. Okay, sekarang kita ada second initial condition, kita masukkan dekat sini. So every t kita gantikan dengan kosong dan dia punya X prime adalah negative 4/3. So kita ada negative 8 C1 sin 8 times 0 plus 8 C2 cos 8 0 equal to negative 4/3. Okay, so sin kosong habis because 0. So cos kosong adalah 1. So we have here 8C2 equal to negative 4/3. So C2 equal to negative 4/24. So we have C2 equal to negative 1/6. So sekarang kita ada C1, kita ada C2, kita cuma perlu gantikan sahaja dalam kita punya XT. So now we have our solution XT equal to C1. Our C1 is equal to 2/3 cos 8t minus 1/6 sin 8t. So inilah dia solution to our equation, differential equation yang come from the spring and mass system. Okay. So tadi kita selesaikan kita punya sistem dan kita dapat dah solution dia adalah XT sama dengan 2/3 cos 8t tolak 1/6 sin 8t. Okay, so ini adalah solution untuk the first system of spring mass, di mana the first system tu adalah undamped system, which is the value of beta equal to 0 and the value of F external equal to 0. And for this case, we will have the alternative form of XT. Kita dah ada XT. Okay, tetapi kadang-kala dia minta kita cari alternative form. Okay, form alternative of XT, di mana alternative form of XT adalah kita boleh tulis XT in the form of A sin omega t plus phi. Okay, saya tulis betul-betul. A sin omega t plus phi. Okay, di mana A ini adalah amplitude. Ini adalah alternative form. Alternative form ini untuk case untuk nombor 1 saja. So A adalah amplitude, ini adalah omega, di mana nilai omega sama dengan nilai beta, dan ini kita panggil dia sebagai phase angle. Okay, so nilai omega kita dah ada kerana dia sama dengan nilai beta. So nilai beta adalah 8.
Okey, yang kita nak kena cari adalah amplitude dan juga phase angle untuk kita gunakan alternative form kepada solution kita. Okey, so macam mana kita nak cari amplitude dengan phase angle? Dia berasal daripada satu segitiga. Okey, satu segitiga bersudut tegak, di mana segitiga ini dia punya phase angle awak ada dekat sini. Okay, phase angle awak ada dekat sini. Amplitude adalah dia punya hypotenuse. Okay, this one is your C1 and this one is your C2. Here, your C1 and your C2. Okay, so daripada sini, kalau awak tengok, formula untuk kita cari amplitude adalah formula hypotenuse, di mana formula hypotenuse adalah punca kuasa C1 kuasa 2 tambah dengan C2 kuasa 2. Okey, itu adalah formula amplitude. Settle masalah untuk cari amplitude, kita boleh cari amplitude. Sekarang adalah macam mana kita nak cari phase angle. Sorry, yang ini adalah bukan phase angle. Yang ini macam ni Yang ini macam ni. Angle dia kita panggil sebagai reference angle. Okay, so kita boleh cari reference angle. Nak cari phase angle, ini kita panggil reference angle. Okay, ini kita panggil dia reference angle. Nak cari phase angle, kita kena cari daripada reference angle. Macam mana awak nak cari reference angle? Kita kena guna dulu formula kalau awak masih ingat Soh Cah Tua. Okey, kalau kita nak cari sin angle adalah opposite bahagi hypotenuse. So opposite adalah C1 bahagi dengan hypotenuse adalah A. Kalau kita nak cari cos Soh Cah kan, Soh S O over H C A over H T equal to O over A. Okay, opposite over adjacent. Okay, so kalau kita nak cari cos angle, kita boleh guna adjacent. Adjacent tu sebelah, C2 divide by A. Kalau kita nak cari tan angle adalah O over A. O tu opposite C1 bahagi dengan A adalah C2. So ini paling senang lah, because kita dah ada value C1, kita dah ada value C2, kita boleh cari the angle, iaitu the reference angle, dengan cara pindahkan tan ke sebelah, dia jadi arctan C1 bahagi C2. Okay, masalah dia sekarang adalah ini hanyalah reference angle, is not yet the phase angle. So nak cari phase angle, dia depends kepada kuadran. Okay, kuadran ke berapa reference angle ni duduk. Macam mana nak tentukan kuadran ke berapa dia duduk? Kita tengok value C1 dan value C2. Kalau value C1 awak positif, value C2 positif, dia duduk dekat kuadran yang pertama. Kalau value C1 awak adalah positif, value C2 negatif, dia duduk dekat kuadran yang kedua. Okey, kalau awak punya C1 negatif, awak punya C2 pun negatif, dia duduk kuadran yang ketiga. Dan kalau awak punya C1 negatif, C2 positif, awak punya reference angle duduk dekat kuadran yang keempat. Ini kuadran pertama, ini kuadran kedua, ini kuadran ketiga, ini kuadran keempat. Okay, so awak kena tengok value C1, C2 awak lah. So ini awak jadikan awak punya rujukan. C1 positif, C2 positif kuadran pertama, C1 positif, C2 negatif kuadran kedua, C1 negatif, C2 negatif kuadran ketiga, C1 negatif, C2 positif kuadran keempat. Kenapa kita kena tahu kita kedudukan kuadran? Because kita dapat tadi ni reference angle. Kita nak cari adalah phase angle.
So face angle dia depends. Okay, katakanlah awak punya reference angle ni duduk dekat kuadran pertama. So awak punya reference angle adalah dekat sini. So berapa nilai phi angle awak? Face angle sama dengan nilai reference angle kalau kuadran pertama. Kalau kuadran yang kedua, kalau dia duduk kat kuadran yang kedua, reference angle awak dekat sini. Face angle dekat mana? Face angle dekat, saya lukis asing lah supaya lebih mudah. Okay, ini kuadran pertama. Kalau kuadran yang kedua, okay, kalau kuadran yang kedua, kita punya reference angle duduk sini. Ini reference angle, saya ingat. Face angle mana? Face angle adalah daripada sini ke sini. So nak cari face angle, okay, kalau dia duduk dekat kuadran yang kedua adalah 180 tolak dengan reference angle. Kalau reference angle awak duduk dekat kuadran yang ketiga, okay, kuadran yang ketiga dekat bawah ni, okay, so awak punya reference angle duduk dekat sini. Okay, reference angle awak duduk dekat sini. So mana awak punya face angle? Face angle daripada sini sampai sini. So macam mana nak cari face angle? 180 tambah dengan reference angle. Formula dia. Okay, ini kalau dia duduk kuadran yang ketiga. Dan kalau dia duduk kuadran yang keempat, awak punya reference angle dekat sini. Okay, so mana face angle awak? Face angle awak daripada sini sampai sini. Ni face angle. So macam mana kita nak cari face angle kalau dia duduk kuadran yang keempat? Formulanya adalah 360 tolak dengan reference angle. Okay, itulah sebabnya kita kena tahu kita punya reference angle tu duduk dekat kuadran mana. Macam mana nak tahu? Depends on value C1 dengan C2. C1 dengan C2 positif mana? Positif negatif dekat mana? Macam mana nak cari reference angle? Arctan, okay, inverse tan C1 bahagi dengan C2. Di mana C1 dengan C2 adalah awak punya constant tadi. C1 dengan C2. Okay, so kita nak tengok contoh. So kita punya solution xt equal to 2/3 cos 8t tolak 1/6 sin 8t. Okay, kita nak tulis alternative solution, di mana alternative solution adalah xt equal to a sin omega t plus face angle. Okay, so sekarang omega senang. Omega sama dengan nilai beta. Okay, yang kita nak kena cari adalah a dan juga face angle. So nak cari A, kita kena lukis kita punya segitiga. Okey, lukis kita punya segitiga, di mana ini adalah kita punya reference angle, yang ini adalah kita punya A. Okey, yang ini adalah C1, C1 kita adalah 2/3, dan ini adalah C2, C2 kita adalah negative 1/6. Okey, so kita bolehlah cari, kita punya amplitude dulu A, di mana A ni guna formula hypotenuse. Punca kuasa C1 kuasa 2, so 2/3 kuasa 2 tambah dengan C2 kuasa 2, negative 1/6 kuasa 2. So awak ambil kalkulator. Okay, awak ambil kalkulator, awak boleh tekan 2/3 kuasa 2, okay, tambah dengan negatif 1/6 kuasa 2 punca kuasa. So awak dapat jawapan dia adalah punca kuasa 17/6.
Okay, so dapat dah amplitude. Sekarang kita nak cari kita punya reference angle dulu. Nak cari reference angle adalah inverse tan C1 over C2. Okay, inverse tan C1 over C2. Okay, dan kita kena letak modulus kerana angle akan sentiasa positif. Okay, so kita letak modulus. So, inverse tan C1 over C2. So, sekarang kita letak inverse tan C1 kita adalah 2 over 3 bahagi negative 1 over 6. Tak modulus. Okay, so 2 over 3 bahagi dengan negative 1 over 6 awak dapat negatif 4, tapi disebabkan ada modulus, dia akan jadi inverse tan positif 4. So, tekan shift tan positif 4, awak akan dapat jawapan dia adalah, reference angle awak adalah 75.9637. Ini dalam degree. Kita nak dia dalam radian. Okay, so pastikan awak punya kalkulator dalam radian. Sekejap saya nak cari mana kalkulator saya. Nak pastikan dia berada dalam mod radian. Okay, so saya tukar degree ni jadi radian, saya akan dapat reference angle saya adalah 1.3256. Kalau nak reference angle mesti dalam radian. So sekarang kita dah ada reference angle, kita nak cari phase angle. So nak cari phase angle, dia kena depends reference angle kita duduk kat kuadran yang mana. So kalau awak tengok sekarang, awak punya C1 positif, C2 negatif. So bila C1 positif, C2 negatif, dia duduk dekat kuadran yang kedua. Bila dia duduk dekat kuadran yang kedua, formula untuk cari phase angle adalah 180 tolak reference angle. So nak cari phase angle 180 ni degree 3.142. Okay, pi lah. Okay, pi tolak dengan reference angle 1.3256. So awak akan dapat phase angle awak adalah 1.816. Macam tu je. Yang pentingnya kena tahu duduk dekat kuadran yang mana dan nak guna formula yang mana satu. Bila kita tahu dia duduk dekat kuadran yang kedua, macam mana tahu kuadran yang kedua? Sebab C1 positif, C2 negatif. So bila C1 positif, C2 negatif, kuadran kedua. Bila kuadran kedua nak cari phase angle, ini formula dia. Okay, so lah 180 ataupun pi lah. Pi tolak dengan kita punya reference angle. So kita dapat phase angle kita 1.816. So kita bolehlah tulis kita punya alternative solution sama dengan A. A kita tadi punca kuasa 17/6 sin. Okay, omega T. Omega adalah sama dengan beta. 8T tambah 1.816. Okay, so ini adalah kita punya alternative solution. Okay, alternative solution ni untuk case yang nombor 1.